Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali ke channel Abang. Jadi sebelum Abang lanjut dengan cerita, Abang ada satu pengumuman. Sebenarnya Abang tukar nama channel Abang daripada Ashadi Johari menjadi Joe si Penglipur Lara. Sebenarnya perkataan Penglipur Lara tu Pak Cik Abang yang cadangkan. Dan nama Jo tu pula adalah nama ayah Abang Johari. Jadi abang guna nama ayah abang dan juga perkataan penglipur lara yang diberikan oleh Pak Cik abang dan abang gabungkan menjadi nama channel abang yang baru. Abang ucapkan terima kasih kepada Pak Cik Syafarudin sebab memberikan idea menukarkan nama channel abang kepada yang lebih menarik supaya senang diingati. Sebenarnya hari ini abang nak bercerita tentang mami iaitu mayat Fir'aun Mesir yang telah diawet dan disimpan dalam perkuburan khas yang ada di kawasan Mesir. Ada beberapa fakta menarik yang selalunya kita tahu ialah semua mami-mami ini disimpan di dalam piramid-piramid dekat Mesir dan tujuan dia melakukan proses mengawet mayat ni adalah untuk mereka mudah menjalani kehidupan di alam sebelah iaitu alam bakar tapi sebenarnya ada maklumat-maklumat tambahan yang lain yang tidak dihebohkan. Jadi tonton video abang daripada mula sampai habis, kurang-kurang ia menjadi pengetahuan tambahan untuk kita semua. Fakta yang pertama, mengikut bangsa Mesir kuno, jika seseorang meninggal dan mayatnya berjaya untuk diawetkan Maksudnya dalam keadaan yang sangat baik mayat tu, maka si arwah akan masuk ke alam baka dengan cara yang paling senang dan selamat. Ini adalah sebab utama kenapa semua firaun-firaun -fir Mesir mayatnya telah diawetkan. Senanglah hidupnya dekat alam baka. Itulah idea nya. Sewaktu proses mengawet mayat, mayat ini perlu diwarnakan untuk membezakan lelaki dengan perempuan. Mayat Fir'aun lelaki diwarnakan dengan warna merah dan mayat perempuan diwarnakan dengan warna kuning. Supaya menjadikan lebih realistik, mata mayat digantikan dengan mata palsu supaya terbuka terangnya. Kalau mata mayat biasa kan luntur, rasa macam redup, nak tertutup, tapi bila digantikan dengan mata palsu, mayat tu kelihatan lebih segar. Macam tu lah agaknya. Dan kebanyakan mayat yang diawet, diorang akan pakaikan rambut palsu supaya terlihat macam orang hidup. Mayat perlulah didandankan supaya seperti orang yang masih hidup termasuk diberikan makeup, kukunya diwarnakan dengan warna-warna tertentu supaya ia kelihatan menarik bila bertemu dengan malaikat maut. Contohnya mayat Fir'aun Ramses II, kukunya telah diwarnakan dengan warna jingga. Untuk mengelakkan mayat daripada rosak, semua mayat-mayat telah dibalutkan dengan kain yang sangat tebal dan balutan itu dilakukan dalam puluhan lilitan. Sebelum dimasukkan ke dalam peti mati ataupun keranda, tangan mayat diletakkan mengikut status sosial mayat itu sebagai contoh mayat Firaun diletakkan tangannya dekat dada untuk menunjukkan dia adalah mayat pemerintah. Fakta kedua Proses untuk menjadikan mayat ini sebagai mami memerlukan masa yang sangat panjang dan perbelanjaan yang sangat mahal. Sebab itu kebanyakan daripada mami datangnya daripada keluarga diraja atau keluarga-keluarga kaya kerajaan Mesir kuno. Ada seorang penjelajah Yunani yang pernah pergi ke Mesir pada abad pertama sebelum Masihi dia ada mencatatkan pembiayaan untuk menjadikan satu mayat tu jadi mami menelan belanja kira-kira 30 kilogram perak itu mami sahaja tau belum termasuk dengan tempat altar dia ataupun tempat simpan mayat keranda dia belum masuk lagi itu proses nak jadikan mami tu aja dan ada pula kadang-kadang dalam mami tu diletakkan barang-barang berharga itu tak termasuk dalam 30 gram eh 30 kilogram perak tu Abang tak tahulah 30 gram uh, perak tu Itu equal tu dengan berapa duit kita sekarang Tapi abang tak pastilah yang tu Jadi dengan kata lain Orang yang betul-betul kaya Ataupun keluarga diraja dia yang boleh Mengawet mayat jadi mami Macam mana dengan orang-orang golongan pertengahan Dengan orang-orang susah dekat Mesir kuno Mesti korang pelik kan Macam mana dia orang buat proses mami Atau memakamkan, menanam Mayat-mayat keluarga dia orang Sebab dia orang bukannya orang kaya sebenarnya diorang ada cara lain caranya ialah diorang tanam mayat keluarga diorang yang dah mati dekat tengah padang pasir yang panas sampailah mayat-mayat tu semua kering ha, itulah proses mamifikasi ataupun menjadikan mayat tu menjadi mami bagi golongan-golongan yang tidak berduit ataupun golongan pertengahan ke bawah jadi keadaan mayat tu berbezalah kalau mayat yang menjalani proses mamifikasi yang menelan belanja hingga 30 kg perak tu mayat tu akan terlihat seperti orang hidup dalam satu jangka masa yang panjang tapi kalau proses mamifikasi yang biasa yang tanam dekat tengah pada pasir yang mayat jadi kering tu yang selalunya dilakukan oleh orang-orang biasa mayat tu tak kelihatan macam orang hidup tapi kelihatan seperti mayat kering macam tu je lah Fakta yang ketiga tentang mami, korang nak tahu tak sebenarnya asal-asalnya orang mesti tak tahu macam mana nak awet mayat. Kebanyakan daripada abad-abad awal, dia orang tanam mayat macam tu je. Firaun ke tak Firaun ke keluarga diraja ke dia memang tanam macam tu je. Mujul lah dekat tengah padang pasir tu suhu dia sangat tinggi. Jadi senanglah mayat-mayat tu kering. Tapi lama kelamaan, Kerajaan Mesir kuno telah mewujudkan satu jawatan kuasa ataupun kementerian mengkaji mempelajari macam mana untuk mengawet mayat raja-raja mereka supaya kelihatan segar bugar dalam jangka masa yang sangat panjang. Jadi dengan kata lain, diorang sebenarnya belajar macam mana nak membuat ma mayat mami, macam mana nak mengawet mayat mami dan pelajaran ini mengambil masa ratusan tahun. Kenapa diorang belajar macam mana nak buat pengawetan mayat ni? Sebab masyarakat Mesir kuno percaya dekat alam sebelah iaitu alam barzah, alam bakar, mayat-mayat ni roh-roh ni hidup seperti biasa. Mengikut catatan, orang Mesir kuno betul-betul pandai macam mana caranya untuk mengawet mayat adalah pada tahun 26 sebelum Masihi dan pada waktu itu diorang perkenalkan satu teknik iaitu mengeluarkan organ-organ dalaman mayat untuk menjadikan proses mamifikasi ini berjaya dalam tahap yang sangat optimum Fakta yang keempat Berdasarkan daripada cari gali yang telah dilakukan mereka menjumpai mayat-mayat ataupun mami-mami yang bukan manusia tetapi mami-mami binatang peliharaan ataupun binatang ternakan. Dengan kata lain, masyarakat Mesir kuno telah menjadikan binatang ternakan ataupun binatang peliharaan mereka menjadi mami supaya dapat menemani mereka di alam baka. Tapi prosesnya tidaklah begitu rumit berbanding proses menjadikan mayat manusia menjadi mami. Dalam alasan lain, kebanyakan dewa-dewa Mesir kuno adalah berasal daripada binatang. Sebagai contoh Dewi Bastet, dia mempunyai badan manusia dan kepala kucing. Jadi kebanyakan daripada mami-mami yang ada dekat Mesir telah ditanam bersama-sama dengan mami kucing ini kerana kucing-kucing mami ni akan dijadikan persembahan kepada dewi Bastet sewaktu si Firaun berjumpa dengan dewi Bastet di Alam Baka itulah kepercayaan diorang jadi disebabkan dewi Bastet ni kepalanya kucing jadi kebanyakan Firaun telah menjadikan kucing-kucing diorang sebagai mami supaya nanti bila mati dia akan persembahkan kucing-kucing ni kepada dewi Bastet selain daripada kucing terdapat juga mami-mami haiwan lain seperti anjing, burung, ikan dan juga buaya. Agaknya dekat alam sebelah ada dewa buaya dia orang percaya. Jadi dia orang mamikanlah buaya-buaya kesayangan dia orang. So bila dia jumpa dengan dewa buaya dekat alam bakar, bolehlah dijadikan persembahan. Tapi ada satu benda yang unik iaitu disebabkan semua orang yang mati ni jadikan mami, tak kisahlah orang tu orang kaya, raja ataupun rakyat biasa, terdapat satu perniagaan di Mesir kuno pada waktu tu iaitu di kawasan perkuburan terdapat penjual-penjual yang menjual mami-mami binatang ternakan dan juga mami-mami binatang peliharaan. Jadi dengan kata lain, bila orang tu meninggal nak ditanam tak perlulah dimamikan binatang peliharaannya dia boleh beli dekat pasar yang ada pada waktu tu jimat belanja pandai juga orang mesti di fikir ekonomi kan <laughs> terima kasih sebab dah menonton video abang daripada mula sampai habis abang harap ini menjadi pengetahuan tambahan untuk kita semua berkenaan dengan mami hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh